sana katun bernyawa dua-dua dia yang ngambat kita datai. Oh, si bayar. Sei lah. Berapa? RM10 kah kunut. Kumpul niat. Nak dia berapa ya? Katun bawa lah deh. Ya Allah, katun bo itu. Katun bo. Mahalnya. Itu mana lain? Iya betul cuma kandang bukit. sapi. Kandang sapi. Kena esas mana? Nah, bapak udah. Panas tapi udara ya celap kan anginnya. Wih, gap gede cak. Nyian bukitnya. Deto kami kangagai dairy farm ngagembo. Celap walaupun tuh panas mentari. Nggak bisa bayar sih. Ni nai deh. Oh, dah sangkai ke dia dulu. Lagi di Dah sangkai ke dulu. Cari ya. Girl. You. Nggak jauh nam jalan kita tadi nih. No, komedi yo tadi deh. Sangkai dia. Babian nyian. Babian Lawa nyian. deh. Ini dengan mata. Oh, narengok kita gitu. Nak wajin memberi. Baruhnya capi. Itu kambing sangit. Oh, mending kita kari Cina.
Iya. Satu tiket, satu susu. Tuh nak mau namanya tu bukanya awak jawab meh. Nama mpok nonton deh. Sedap kah deh? Susu. Sedap kah? Indai, nyamai kah? Sedap kak? Sedap. Sedap? Masarap? Masarap kah? Iya, masarap. Masarap san-san? Nuan ning nuan nang do? Tidak. Nuan sel, macam mana rasa dia? Sedap juga? Sang, kata saya, nyamai? Nuan ning nuan cak? Wah, hanya patua teh kau. Coklat nemu pahit. Coklat nemu pahit. Dia ada pelatihan dah. Kemarin saya selalu ketemu bola dah. Leo na. Ah, Biasa. jari rengayan semua aja. Walaupun hari itu hangat, panas bisa, tapi celap mat lah yang angin tuh. Celap oh. Mana saya ada di sini? Oh, sama. Cowboy. Kayak aku ke Makos nyewa motosikal. Kita tinggal pakai dia. Di sini kan ada. Dah menurut ya. Kami ke Makai nama ke Makai itu Puncak Laundry. Nanya ada isi datu Makai dia. Kalau mayu kurang. Adanya ndak kena layan si Michelle, ndak kena layan si Michelle. Dah lah banyak menu yang tiada kan Cel. Ayam pun habis. Mau jadi tau lagi. Si Ruby. Pakai ikan, sayur sawi, kangkung, bayam, worta. Mat celap ah. Angin tuh tak celap. Nanti dia mere dia udah pelewah berjalan. Tuh kan bagus pelewah. Buah tomat. Ini ada cangkuak dah deh. Di mana di sini cangkuak? Cari cangkuak dah. Cari enggak kemana? Nama penyanyi deh. Mau kuning nih.
tadi kunansang beli cangkuk. Si cangkuk ora dito. Nah, kubis. Cabai deh. Guna cabai kita. Kubis tumpuannya RM5. Banyak ya. Banyak tuh. Ini juga saya sebagian buat Kak. Ya, kalau gitu, yang putih merah. Boleh? Putih merah. Beli? Ini berapa? 10. Tomat deh. Mau beli? Tomato, ini tomato nih kok. Tapi ada pusuk lagi. Ngai ko. Kumit, ha? Awalnya lah. Kumit to. Dia nih kok puso. Nggak pakai nada kok. Tumit kesayan deh. Yang kecil ni Ngai ko kemit nih. Kersay nih. Tuh. RM3. Ini cabai pura. Tadi tuh. Itu. Bunga kantan pun bisa. Belum sih nanam. Ya, nama betul tuh. Tahu nama. Lupa kenang apa? Lupa nama. Hai makai bau lồng. Ini bananas RM5. Nyewa bungai ke tuh fresh. Jangan terus. Sige orang minat bungai itu. Nanti tak. Bos pada tanam bos. Ini berapa? Ada mau yang begini? Yang begitu lain. Ini lain. Tambah kebak. Oh, bunga kita tinggal. Ini sih ini mintaan. Dalam sampai kotak. Plastik. Plastik. Kalau apa kau tadi? Ya kalau lagi. Ini kalau lagi. Wah cantik mai tuh. Kenapa kaya? Mau wangi kata entah. Sampai tawa mati sudah. Yang limau dia. Limau. Iya, ayo. Cabai Tapi ini alumnya deh. lu mau buang. Ting kita. Mulai lagi aja lain ini nanti ya. Mulai kita. Iya. Lah ya. Wis. Homestay anak tahu dito. Tahu baru mana oh. Tapi ini deh, nih gunung deh. Oh, ini ya. Dan ada itu. Takut. Highland. Kalah dong homestay dito. Kami paman
Nama empau dengan lain. Pakai Si campur. campur. Nama tehnya. Tomato. Ngenuan nento. Bakso daging. Tahu deh. Nanti tu kau nyapi nak kiok deh. Ya orang masuk duduk aja. Duduk semua mau now. Kau nyapi nak tu. Dah kan? Bedau. Beli kerusi roda. Jawa Malay kerusi roda. Bo Ranau. Ranau iyalah. PMG Farmasi. There's a 6-minute congestion on Asian Highway 150 at 400 meters. Tengok biarnya. You're Wah, still on river the side di fastest belakang route. kapan aku ada? Tak ngigok biar. Selam malam dia. Head toward Lorong Khan. yang ngigau. Tahu lawak. Enggak lah, gue gamas sayur. Mana balik dia? Tahu apa milihnya layong, Hai. Dek kumbai dek. Biar tahu lawak kami lemai itu udah cangkuk. Sayur pahit, sayur sawi. Buah tomat. Kau kan makan tomat. Apa? Số này ngắm lì. Cái này Lawak bila membeli dia renang ke mana? Indek. Lau đâm ăn đây. Ăn đi á. Nó ăn sáng đâm ăn đấy. Yêu. Nó ăn nuốt. Đà bấy. Đây. Quay chơi một quả. Tiền cháu. Tuh ngeri tomato kedua ikut tuh. Lain. Nuan mang đâm ăn đấy. Dah. Malam kedua manggang saya manua. Mira HP. Baru tuh. Saya simpang harus ah. Tunggu. Baik, nyamai. Ha. Sedapnya. Oh. Mau. Tu mai ulah tidak tahu. Belum nyumbu. Kan lu game ya. Makai. Kundasan. Mano apa mano? Kundasan. Macam? Kundasan. Mang gawai. Oke. Selamat gawai. Sama gawai. Saya sini. Kami Sini, ambilkan berada dia. di Kundasan. Itu ambil. Sayur pahit, campundang, daun cangkuk, sambal, Banyak buah tomat, udang panggang, makan makai apa tuh kai. Tapas benar ya mayu ah tapas. Tapi nyongai gi makai. Tuh pun gi mayu ah gato.
Nah, barunya game sis Korea. Ini itu dah. Dia senang. Aman juga. Can abai, orang mendak can abai. Cuman tidak gua lam. Marek ngerajin ke diri, ngitang Đã mãi một bao nhiêu sekali pagi. Nah, oleh tegau ayah. Paginya aku dulu sama zaman.